Hello, Assalamualaikum. Kali ini saya nak sentuh pula tentang satu lagi function dalam Microsoft Word yang jarang-jarang orang guna. Dia guna tapi dia tak tahu benda tu apa, dia pakai setakat boleh pakai. Pernah guna tab? Pernah guna tab stop? Pernah hadapi masalah macam ni? Yang mana bila tekan tab, especially bila kita nak buat resume, duk main berlari sana sini, ya Allah letihnya nak jaga. So insyaAllah kali ni saya akan share solution dia pula. So before we begin, please please please, as usual, like, share and subscribe. The more we share the knowledge, insyaAllah lagi berkat ilmu yang kita dapat dan kita pada dapat pahala sama. So stay tuned. Jumpa kita lagi. Okey, dah sedia? Pernah nampak resume kan? Mungkin ada kita ni pernah juga create resume kan? Benda yang paling pening nak jaga yang ni. Colon tu dengan tabs ni. Nak boleh nampak kemas dan lurus macam tu, itu yang paling pening. So kadang-kadang apa orang buat, dia buat apa, dia tekan tab, tab. Kan ada yang lebih panjang lagi tab. But you know how far can one tab goes? If it is an inch, based on inch, it's like around half inches, 0.5. Saya kata, kenapa saya kata lebih kurang? Ada masanya dia kurang, ada kadang-kadang macam sikitnya dia gerak, you know. So dia kata lebih kurang. So macam nak buat setting ni, kena guna tab stop. So bagaimana tab stop tu? Tab stop ni yang mana eh? Ni pernah nampak benda ni? Pernah nampak benda tu? Inilah geng-geng tab stop ni. Kat mana rumah asal dia? Rumah asal dia contoh kat sini, dekat home tab, paragraph, cities. So I click at the launcher, cities tab. So bila saya klik pun dah nampak ni rumah dia, where you can do your settings. One of the way you can create the settings, ataupun dia memang dah nampak ada tab. Contoh kat sini ada left tab kan, so bila nak double click pun boleh nampak balik. Cuma jangan tersalah tekan. Kadang-kadang bila terklik kat mana-mana kat ruler ni dan terus keluar tab. Contohnya macam tu. Tu dah keluar satu. Okay. So kita try to avoid those kind of things. So sebelum kita mula, saya akan buat dalam page baru. Control N. File baru. So usually bila kita buat cara biasa eh, kata-kata resume, orang kata name, tekan tab, tab again, contoh kan, address, tab. Kenapa tak pergi 0.5? Ni saya kata lebih kurang kan, shouldn't be more than 0.5, but anything less will be automatically done by the application itself. Okay, so nombor 65 dan perdana 1, 2 dan 3. Contoh oops, contoh So ada beberapa masalah kat sini. Yang tu, yang ni, apa, pening kepala. Okay, so apa dia buat dekat sini? Biar dulu.
Ni. Tengok ni. Nak bagi sama. Buat apa? Tekan tab. Tak cukup. Tekan tab lagi. Ush. Ni. Tekan tab. Tekan tab. Ah, ya ni. Ah, mulalah buat bukan-bukan. Tarik suka-suka hati. Ah, dah sana lari. Oh my. Ini nightmare ni. Nak handle benda-benda macam ni. Dia pun bukan buang tab. Eh, kat sana lari, kat sini tak lari. Uff, tu yang kadang-kadang buat orang stres. Ini yang kita nak settle. So, saya akan clearkan semua ni dulu. I'm going to delete this. Okay, I'm going to start all over. So, tengok ni. Apa tu tab stop? Dan dekat mana tab stop ni? Sebenarnya, tab stop ni dah lama wujud dalam Microsoft Word. Kalau kita tengok kat sebelah sini, sebenarnya ada. Tengok ni, ini adalah jenis-jenis yang ada dalam tab stop. Kalau nak tahu rumah dia betul-betul kat mana, dekat sini. Tabs, tu. Ini rumah dia. Kan? So, apa yang kita kena buat, tengok dekat sini. Dia ada jenis-jenis dia. Dia ada left tab, center dan sebagainya. So, saya akan pakai left tab dulu. So, what I'm going to do is, I'm going to place the tab. Assuming, saya dah letak kat sini. Okay, macam saya kata tadi. Plan kerja. Bila saya klik dekat situ, maksudnya saya tahu dah bila mana saya tekan tab, hold or type any text, it will not exceed yang inch yang kedua tu. Next, saya akan letak satu lagi kat sini. So that the first tab, dia akan pergi jam dekat 2. Second tab, dia akan pergi dekat 2.5. Okay. So kalau kita nak kawal indent dekat sebelah bawah tu. Okay. So, katakan saya letak jenis indent sebagai top ni. Saya akan letak sebelum lah. Okay. Dia akan keluar untuk yang belah bawah kan. Saya akan letak dekat atas sebab dia tak akan boleh nak bagi kita klik dekat atas line tu sebab dah ada tab kat situ betul. So, kita akan tindihkan dia macam tu. So, sekarang kita try. Name. Tab. Dia akan pergi dekat 2. Colon. Tab. Ahmad bin Abu. For instance. Next. Address. Tab. Number 65 56 Jalan Perdana 1 2 dan 3 just to make the address looks longer. Saya just type je lah. Taman Perdana 1 2 dan 3 see, dia akan terus ikut susunan tu. Executive at syarikat ABC Sdn Bhd Taman Baru. Ah, contohlah. Jom. See? Semua dah align. Okay. This is one way. Second, kita boleh gunakan tab stop untuk buat contoh jadual. But, see? Ini cara kedua yang saya nak buat. Tapi, sebelum tu, kita kena clearkan dulu. So, how to clear? Two ways. One, either kita double click dekat tab stop yang dah ada, kita tekan clear all. Atau, kita pergi dekat rumah dia. Kenapa penting nak kena clearkan all ni? Sebab kalau kita tak clearkan ni, nanti next time bila kita nak gunakan tab, dia akan ikut yang dah ada dekat ruler tu. So, dia akan jadi messy lah kerja kita. Kan dah lah stress, nak tambah stress tak kena tempat. Jangan buat kerja. Okay, next. Katakan saya dapat jadual yang begini.
Macam nak buat setting dia. Okay. So, first, saya akan tengok alignment apa saya nak pakai. Dekat sini, katakan saya nak buat left. Means that, bila saya tekan tab, dia akan mula left alignment dekat sini. Ni center. Saya letak dekat 3. Saya bukan letak 3 sebab 3 tu adalah center from that margin. Bukan sebab saya nak letak alignment center tab dekat kedudukan 3. It can be 4, it can be 5, it's up to you. Then, saya pilih jenis decimal. So, tengok apa yang berlaku bila saya buat setting tu. So, seperti ni, tab designation, tab salary, enter, tab Ahmad, manager, 15,000. So, decimal ni berfungsi macam mana? See, bila kita tekan decimal, Word akan alignkan semua konten yang ada nombor decimal tu. Sebelum decimal, dia akan pergi daripada kanan ke kiri. So, lepas kita tekan decimal, dia akan pergi the opposite, kiri ke kanan. Okay, contoh begini. So, I put in the second name. Assistant manager. So, ini alignment center. Ini alignment center. Yeah. Tekan tab. Katakan gaji dia RM12,000. So, tengok. Dia akan masuk daripada kanan ke kiri. So, if you keep on typing, dia akan maki daripada pergi daripada kanan ke kiri. Tapi, bila saya tekan decimal, dia akan pergi the opposite way. Itu maksud dia. Okay. So, kita control decimal begitu. Okay. That's one way dengan menggunakan yang setting kat sebelah ruler ni. Okay. Katakan saya nak pakai yang setting daripada sini. I'm going to clear that. Gonna go down a bit. Now let's say if I were to go to a new page, better, so I press Ctrl and Enter. So I go to tab stop. From here, I do the settings from here. So saya katakan satu left. Tengok ni lagi cepat, lebih cepat. None for now. Later saya akan sentuh tentang leader ni. Set, then 3 center set, 5 decimal set, tekan OK. So bila saya type, memang dah ada nampak sama dekat sebelah atas ni macam tadi, designation salary Ahmad, oops, manager 15,000 decimal. If you want to put RM, it's up to you, tak ada masalah. Okay. Ramli, assistant manager 12,000, Mimi, senior exec 10,500, Maria exact 8,500, David Clark 2,500. Dah siap jadual tu. Okay, bila saya tekan ke bawah, tengok dia masih ada kan? So, kalau kita nak buang, macam tadi, apa saya buat, saya akan pergi dekat tabs, saya akan clear all. Okay, lepas buat, katakan kita nak format, tak nak lah letak dekat 5, kita nak tekan 5.5. Okay, kita tak boleh suka-suka nak tarik ruler tu. We can't accidentally select, kita tarik. See, saya tengok tunjuk contoh eh. Bila saya select begini, you akan nampak ada tabs kat atas kan? Okay, if by accident, saya tergerakkan mana-mana tab ni, dekat mana-mana bahagian yang ada ni, like so. So, bila saya select, see what happen? Dia jadi kabur. So, it is very important untuk kita jaga bahagian ni. So, if you want to do any changes, any form of changes to the area yang memang ada setting tab stop, ingat, tolong select sampai habis.
Okay, tengok dia boleh maintain kan? You boleh gerak macam ni. Ataupun gerak macam ni. Atau you can go to tab stop. You boleh ubah. Contoh dekat sini 5, I ubah jadi 5.5. Saya tukar jadi decimal, saya tekan set. Yang ini saya clear. So bila saya tekan OK, kita akan dapat result yang sama. Okay, tadi you nampak ada leader betul dan you nampak ada bar betul. So what I'm going to do is saya akan tunjuk bagaimana nak gunakan bar dan juga leader tadi. Okay, bar saya akan letak dekat sini form. So apa yang akan berlaku bila kita guna bar, dia akan nampak ada line kan. Dia takkan pergi dekat 4 itu, dia akan create macam automatic ada macam satu line sikit dekat bar tu. Macam ni. Tab stop. 4. Saya tekan bar. Saya tekan set. Tengok, dia ada line tu. So kalau saya pergi dekat line baru, ni kalau katakan 2300, so automatik you akan nampak kat situ. Ok, leader tu apa? So tengok, leader dia akan nampak line. Kalau you tengok table of content, so dekat table of content tu you nampak ada macam title dan dot, page number betul. Yang dot itu adalah leader. So dekat sini bila kita gunakan tab shop, kita boleh create that same form of leader. So katakan saya nak buat di antara name dengan designation ni. So select macam tadi dekat tab stop. Okay, saya kena pilih yang sebelum dia. Sebelum dia. So means that yang tiga. Kalau saya letak satu, dia akan wujud sebelum ni. Okay, so jenis line mana satu. Let's say saya nak pakai nombor dua. Saya tekan set balik. Yang lain yang usik, tekan set balik. So bila saya tekan OK, so dia akan wujud line tu kat situ. So kalau saya pergi dekat line baru, tambah data baru, kalau kita type mic exact, tengok semua setting tu dah keluar 5400, dah siap. So ini adalah fungsi tab stop. So lepas ni jangan buat cara bukan-bukan, kita kena manage data kita ataupun kita punya content dokumen kita dengan betul supaya kerja kita akan jadi cepat kira. Okay, so I hope this is a very useful knowledge for you guys. I hope that you can share this with others as well, as usual. And have fun. Jumpa dekat next video. Bye-bye.